Assalamualaikum, selamat datang di satu lagi video Aman Zomah. Ini kita ada peratonton panda pertama. Maafkan saya, panda pertama Acer S5 Ultrabook terkini daripada Acer. Ini S3, kita boleh tengok. Jadi kita tengok S5 eh. Benda pertama anda sedari tentang Ultrabook ni adalah betapa nipisnya dan hanya seberat 1.2 kg. Hampir tak terasa beratnya. Okey, dan kita lihat macam mana. Laptop ini segera resume daripada sleep bila anda membukanya. Acer mengatakan kurang daripada 1.5 saat. Keyboard masih lagi seperti S3, chiclet. Tak ada, tidak ada backlight eh. Dan benda yang paling menarik tentang Acer S5 ialah port di bahagian belakang. Sekarang ditutup kan, jadi kalau saya tekan ada satu butang pada bahagian keyboard. Jadi port kita nak lihat daripada kiri ke kanan, kita ada HDMI, dua USB 3.0 dan di hujung sekali kita ada Thunderbolt. Dan Acer Aspire S5 ini merupakan Ultrabook pertama yang mempunyai port Thunderbolt eh. Ini motor ras dan yang butangnya. Lihat sekali lagi. Bahagian kiri kita ada butang kuasa, SD card. Bahagian ni kita ada headphone. Jadi itulah dia untuk Aman Zomai Acer S5 Ultrabook terkini daripada Acer. Jumpa lagi anda di waktu lain. Terima kasih.